Assalamualaikum. Selamat hari Sabtu. Muhammad, hari ni kita nak pergi mana? Raya. Kami nak ke Gombak dan ke Ampang untuk jemputan majlis doa selamat. Di Gombak majlis doa selamat dan di di Ampang majlis apa eh? Raya. Majlis sambutan hari raya lagi walaupun Syawal dah berakhir. Okey. Kakak punya lipstick. Apa? Jam tu lip balm. Mama nak pakai lah lip balm. So hari ni memang hari makan-makan lagi. Ada dua tempat kami akan ke open house. Tapi tak perlu risau sebab kami semua dah pakai perisai ya, termasuk anak-anak Sal. Dua orang kat belakang ni. Mana kakak? Dan cik suami sekali dia pakai juga perisai yang sama. Tapi tak pakai full set lah, dia pakai bengkung Premium Beautiful sahaja. So Premium Beautiful bengkung memang boleh dipakai oleh orang lelaki untuk apa? Untuk elak buncit ataupun makan berlebihan. Betul tak sayang? Betul. Okay, selalu memang jenis tak suka pakai lipstick. So suka pakai apa ni nama dia? Lip lebih kurang lip balm lah. Just nak bagi bibir tak terlalu kering. Selamat berhujung minggu semua. Oh, lupa nak bagi tahu promo sekarang adalah promo Waist Slipper Premium Beautiful 50%. So untuk anda yang berminat dah dapatkan bengkung Premium Beautiful dengan 50% less, boleh dapatkan sekarang. Dan inilah kurang untuk dapatkan perut kempis macam yang tengah viral sekarang kan dekat IG sebab perasan diorang banyak share kan tadi macam mana Hani Zalika boleh dapat perut slim kempis. So of course lah, sebab Hani Zalika sudah cakap beliau pakai bengkung, tapi bengkung apa tak boleh nak bagi tahulah. So the best bengkung kalau you all nak dapatkan perut kempis selepas bersalin, sebaik-baiknya paling selesa dan boleh dipakai bukan setakat pakai dalam pantang, boleh pakai selepas pantang dan bila-bila masa sahaja. So boleh dapatkan bengkung Premium Beautiful dengan less 50% discount. Syarat nak dapat 50% discount ni adalah perlu beli mana-mana bahagian Premium Beautiful yang lain, sama ada long bra, bengkung ataupun long girdle, mana salah satu daripada tiga bahagian tu. Dan kemudian you all purchase next bengkung dengan hanya 50% sahaja harga dia. So memang lebih kurang 300 lebih lah kot harga dia kalau you all dapatkan bengkung dengan harga 50% discount lah. Tapi perlu beli, purchase with purchase eh. Okay. Bye-bye, Mat. Mat, bye-bye.